Hari ni dalam kecap makan episod Tak Boleh Brain, kita pergi KFC dan try makan chicken popcorn. Menu lama kali ni keluar balik. Untuk satu set ni harga dia RM17. Boleh lah. Dan untuk dia punya popcorn chicken ni, aku tak expect apa-apa yang menarik pun lah selain daripada biasa je. Dia ketulan-ketulan ayam bahagian dada yang diorang potong, lepas tu disadur dengan tepung KFC. Tu je, bismillahirrahmanirrahim. Aku rasa pakai tepung lain lah, cuba tengok. Tepung dia rasa lain sikit lah, tapi boleh tahan sedap. Cuma portion dia tak banyak. Untuk RM16 pada aku, boleh lah. Nak kata mahal, memang mahal lah pun. Nak kata murah, jauh sekali. Tapi kalau kita mampu makan KFC, makanlah. Tak ada siapa nak marah. Okey lah ni. Untuk kentang KFC ni, aku paling suka dia McFry. Kentang KFC ni kalau bandingkan dengan McDonald's, aku suka KFC punya lagi. Sedap. Dapat pula ayam goreng. Spicy. Okay. Favorite aku pun. Untuk chicken popcorn ni, aku rasa okey lah, boleh lah. Biasa je, tak ada apa yang menarik pun. Dia bukan satu benda yang luar biasa. Sebab apa, selalunya KFC ni jarang buat perangai macam McDonald's. Tapi kalau McDonald's keluarkan ayam popcorn dia, mesti lain macam. Ada perisa tom yum kalau McDonald's buat lah. Kalau KFC okey lah. Boleh lah, boleh lah, boleh lah. Untuk set ni RM6, RM7 campur dengan air, okey lah, boleh lah, boleh lah. Jadi untuk RM7 aku dapat air, ayam seketul, kentang sepaket, dengan juga chicken popcorn yang ada dalam 10 ketul ni. Apa lagi kau nak, kau makan je lah, boleh lah ni. Tak adalah menarik sangat. Tapi popcorn ni sedap juga mah. Tepung ni lain sikit.